ya. Kan saya dah pernah ceritakan, ya, Abu Qasim Syekh Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, bila ditanya orang, kenapa tuan pilih zikir Allah tidak la ilaha illallah? Jadi Abu Qasim terangkanlah, karena bila aku sebut Allah, maka segeralah aku nampak kebesarannya dan kesempurnaannya. Lalu ada seorang pemuda yang dengar, tuan-tuan. Bila dengar tu sebut Allah itu, pemuda ini dia nampak keagungannya saja, dia takut terus mati, tak sempat nak memandang kesempurnaannya atau jamal dia. Mati pemuda ini. Bila mati, keluarganya, kalau sekarang lah istilah sekarang, saman Abu Qasim, tapi taklah melalui mahkamah, melalui apa itu sultan, melalui khalifah yang memerintah pada masa itu. Jadi khalifah pun panggil Abu Qasim, kenapa, betul ke awak telah membunuh anak dia ni? Abu Qasim, tidak, aku sebut Allah. Ketika aku sebut Allah itu, dia mandang kebesarannya, rasa tak, karena itu timbul rasa takut, terus mati. Kata khalifah, kalau macam itu keluarganya tak bolehlah saman, tak bolehlah minta ganti rugi, engkau balik sajalah. Sebab itulah, tuan-tuan, umatan wasatan itu maknanya ialah keseimbangan hati umat Nabi Muhammad itu dalam memandang sifat-sifat keagungannya dengan sifat-sifat kesempurnaannya. Antara bala dan rahmatnya itu seimbang. Caranya macam mana nak seimbang? Pandang Allah saja. Yang menimpakan bala Allah, yang memberi rahmat pun Allah. Dia pandang saja, Allah seimbang. Ini yang pernah saya sebutkan, ya, rasa takut kepada Allah, rasa pengharapan hati kepada Allah, itu bagi orang mukmin adalah seperti dua sayap burung, kiri dan kanan. Macam mana burung tak boleh terbang dengan sebelah sayap, maka begitulah orang mukmin tidak boleh berjalan di atas agama Allah dengan sebaik-baiknya, ya, tanpa memandang jalal dan jamalnya, tanpa memandang rahmat dan nikmatnya serentak. Jadi itulah makna umatan wasatan, umat yang seimbang hatinya dalam memandang jamal dan jalalnya. Sebab itu dalam Quran ni, selalunya bila disebut khaufan, dituruti, diikuti terus wa tama'a, wad'uhu khaufan wa tama'a. Dalam surah apa sana, ya, Sajdah pun ada. Bismillahirrahmanirrahim. Tatajafa junubuhum anil madaji'i wa yad'una rabbahum khaufan wa tama'a. Tatajafa junubuhum anil madaji'i. Orang mukmin yang sebenar itu waktu malam menjauhkan diri dari tempat tidur, makna bangun tahajud, beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa yad'una rabbahum khaufan wa tama'a. Tengok, mereka itu berdoa, berzikir, mengingati Allah, Tuhannya Allah, dalam keadaan hati mereka khaufan wa tama'a. Bila dalam hati kita ni ada dua sifat ni, khauf dan tamak kepada rahmat, ini berarti hati kita ni seimbang dalam memandang jalal dan jamal. Wa mimma razaqnahum yunfikun. Ini disebutkan oleh Allah, sifat orang mukmin sebenar macam tu. Mestilah serentak dia memandang jalal dan jamalnya, timbullah rasa takut dan penuh harap kepada rahmatnya yang seimbang. Kalau tidak, maka
mukmin itu tidak boleh berjalan di atas jalan agama Allah dengan sebaik-baiknya. Nabi Muhammad, orang-orang yang hampir kepada Allah pun begitulah tuan-tuan. Jadi itulah diantaranya. Kalau kita tengok dalam Quran, itulah diantara kaedah-kaedah kita menghadapi bala. Dan kalau kita tengok dalam Quran, dalam surah Baqarah juga, tak salah saya, ayat 45 dan 46. Bismillahirrahmanirrahim. Wasta'inu bis-sabri was-salah fa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Wasta'inu, hendaklah kamu minta tolong kepada Allah. Biasanya bila kita timba bala ni memanglah kita minta tolong kepada Allah. Caranya macam mana? Wasta'inu bis sabri was salah, dengan cara bersabar. Macam mana kita boleh sabar? Tadilah pandang jalal dan jamal Allah Ta'ala. Was salah, sembahyang, berdoa. Wa innaha lakabiratun, dan sesungguhnya hak itu sesungguhnya, hak itu ada yang ahli tafsir maknakan solat, sembahyang dan doa itu berat. Ada yang menafsirkan hak itu maknanya isti'anah, minta tolong daripada Allah dengan cara bersabar, berdoa dan sembahyang itu berat untuk dilakukan, susah untuk dilakukan. Illa 'alal khashiin, kecuali ke atas orang-orang yang hatinya khusyuk. Kalau hati khusyuk, tak berat untuk bersabar, untuk berdoa, untuk sembahyang. Makna sembahyang di sini tentulah sembahyang taubat, sembahyang hajat. Ya. Kalau kita ditimpa bala, memanglah kita dikehendaki supaya kita membanyakkan sembahyang taubat, sembahyang hajat. Ya. Tapi Allah Ta'ala sudah sebutkan, ya, untuk bersabar, untuk sembahyang, untuk berdoa ketika ditimpa bala ini sangat berat untuk dilakukan. Yang ringannya apa? Kita terfikir-fikir, termenung-menung sampai tak boleh tidur. Kita layan perasaan kita, ya, kita musyarat dengan diri kita. Nak sembahyang, nak berdoa berat. Kecuali orang-orang yang benar-benar khusyuk terhadap Allah Subhanahu wa taala. Siapa dia orang yang khusyuk? Alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Mereka itu ialah orang-orang yang yakin bahawa mereka telah menemui Tuhannya Allah. Mulaku itu artinya itu isim fa'il. Mulaku, orang-orang yang sudah menemui Tuhannya Allah. Kenapa diistilahkan oleh Allah menemui Tuhannya Allah? Sebabnya asalnya roh kita ni kenal Allah. Saya dah beritahu banyak kali. Sebelum masuk ke tubuh, roh kita kenal Allah. Bila masuk ke tubuh, roh kita tak kenal. Bila sampai itu peringkat kenal Allah sebenar-benar, sampai ke roh, sampai kepada apa sir, inilah dikatakan telah menemui semula Tuhannya Allah. Alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim, iaitu orang-orang yang benar-benar yakin telah menemui Tuhannya Allah, wa annahum ilaihi raji'un, dan mereka merasa seluruh kehidupannya adalah kembali kepada urusan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang sampai ke taraf ini tuan-tuan dalam keyakinan kepada Allah, dalam tauhidnya, orang yang sampai ke peringkat alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un, orang yang sampai ke peringkat ini bilangnya sikit, ya, sangat sedikit. Walaupun ada sepanjang masa, sepanjang zaman sampai hari ke akhirat di kalangan orang Islam, tapi
sedikit bilangannya. Ada banyak isyarat dalam Quran, bilangan orang seperti ini sangat sikit. Dalam zaman Nabi Allah Talut, bila Nabi Allah Talut diperintahkan perang oleh Allah untuk memerangi Jalut, Nabi Allah Talut membawa tentera yang ramai, ribu juga, untuk menghadapi tentera Jalut yang lebih besar, beribu-ribu. Tapi bila sampai ke sebatang sungai, Allah perintahkan kepada Nabi Allah Talut supaya tenteranya jangan minum, kecuali dengan tapak tangan saja. Tapi bila sampai, majoriti tentera minum. Fasyaribu minhu illa qalilan minhum, maka mereka semua minum sepuas-puasnya. Sungai tentulah ada yang menyelam, minum sepuas-puasnya. Ini yang pakai akal tadi lah. Pasal apa? Nak perang mesti nak kuat. Bila minum banyak air kuat. Ini cuma minum macam ni, macam mana nak perang? Pakai akal. Illa qalilan minhum, yang tak minum sedikit saja, qalil. Setengah ahli tafsir kata 40 orang. Cuba bayangkan tuan-tuan, 40 orang saja. Betul lah tadi ya, yang boleh menanggung balak itu perpuluhan 01, 1000 hanya satu orang. Betul lah, 40 orang saja. Termasuklah dalam 40 orang ni Nabi Daud AS. Mereka inilah yang bila menyeberang sungai, tentera ini dah seberang sungai, majoriti yang minum tadi dah tak mau perang, lemah, letih, ngantuk, berbaring saja. La taqata lana bi Jaluta wa junudi, ya wahai Talut, kami tak maya nak perang. Tapi apakah kata 40 orang yang tak minum tadi? Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alladhina yadunnuna annahum mulaqullah. Sama saja tuan-tuan. Wa qala alladhina yadunnuna annahum mulaqullah. Berkatalah orang-orang yang benar-benar yakin bahawa mereka telah menemui Allah. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah. Berapa banyak gulungan yang besar, yang ramai, gulungan yang kecil dapat mengalahkan gulungan yang ramai dan lebih besar dengan izin Allah Ta'ala. Akhirnya 40 orang ni dapat menewaskan tentera Jalut. Jalut sendiri terbunuh. Katanya yang membunuh ialah Nabi Daud dengan mengikat batu batu besar diikat dengan tali, dihayunkan, kena kepala, kena muka Jalut, mati. Tapi kalau buat tak jadilah. Ini Nabi Allah Daud. Jadi sama saja tuan-tuan. Jadi gulungan ini sangat sikit bilang ni. Pasal apa? Allah dah sebut tadi, fasaribu minhu illa qalilan minhum, maka tentera itu minumlah daripada air sungai itu illa qalil. Sebab itulah orang yang mampu menghadapi bala Allah ni qalil, sangat sedikit. Dibayangkan tadi oleh Syri Sukti dalam ilhamnya hanya perpuluhan 01. Ini saja. Bagaimanapun tuan-tuan, kita janganlah putus asa. Walaupun tiap-tiap 1000 hanya seorang, kita macam tak masuk lah. Kita belajar macam ni sekurang-kurangnya bolehlah menambahkan keyakinan kita, kekuatan kita bila kita menempuh apa juga balak. Ingat Allah, banyakkan sembahyang taubat. Kalau ikut orang-orang sufi, disuruhkan kepada kita taubat, lakukan taubat dan inabah. Taubat tu kita tahulah,
Kita banyakkan istighfar, minta keampunan kepada Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa aku, kesalahan aku yang kecil yang besar. Banyak mana pun dosa aku, besar mana pun dosa aku, ya Allah, Engkau ampunkanlah ya Allah. Ini taubat Tapi inabah ni dia taubat daripada dosa-dosa yang berlaku dalam hati kita, terutamanya yang kita tak sedar. Dan memang dalam tasawuf ada namakan amalan inabah. Tapi biasanya taubat dan inabah ini yang sebaik-baiknya ialah terpimpin, sebagaimana yang saya selalu sebutkan. Siapa yang memimpin kita? Kalau kita tak jumpa siapa-siapa, jumpa Pak Imam lah. Pak Imam, saya ni banyak dosa, saya nak bertaubat, saya nak melakukan inabah, nasihatkan saya. Kalau saya ni buat jahat, ingatkan saya. Jadi sekurang-kurangnya bila kita ingat Pak Imam rupa dia tu, menginsafkan kita. Ini membantu ini membantu untuk menguatkan iman kita, membetulkan taubat kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya fikir setakat ini sajalah malam ini. Itulah di antara apa yang dimaksudkan oleh Ibnu Athaillah dalam kitabnya Hikam tadi. Liyukhaffif, hendaklah kita tahu semuanya itu meringankan saja, nak menghilangkan tak adalah. Liyukhaffif, untuk meringankan, faham untuk meringankan. Tapi yang paling baik itulah muraqabah ma'iyah, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Karena tentera Islam di zaman Nabi, di zaman awal mereka berperang itu memang duduk dalam muraqabah ma'iyah. Tentera yang berada dalam muraqabah ma'iyah ni tuan-tuan, dia rasa ringan badan. Apa saja bekalan ke senjata yang dipegang rasa ringan, rasa berani. Tapi ilmu salah juga, yang guna syaitan, guna jin, sama saja. Siapa yang belajar ilmu perang, banyak ilmu perang yang diajarkan dalam masyarakat kita di Malaysia ke di Indonesia, juga berasa berani, tapi berani kerana didorong oleh syaitan, oleh jin. Lain itu memang lain. Kalau di Johor dulu ada apa yang dinamakan ayat 4 Panglima Saleh, memang terkenal. Siapa yang belajar itu bercerita bila beramal tu, pergi perang tu, macam kaki itu macam tak pijak tanah. Jin, syaitan pun boleh buat macam itu. Tapi kalau kita muraqabah ma'iyah, ini yang sebenarnya datangnya daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila kita duduk dalam ma'iyah, tak ada susah, tak ada senang, Allah saja. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. La takhzan innallaha ma'ana. Setakat ni sajalah, jam sudah kan pukul 9